Geng, welcome back to my YouTube channel. So, yeah, macam korang dah baca kat tajuk, hari ni Af nak main game game Kawish Gaming yang dibuat pada kawan Af juga ini. VNYS Game YT. Sekejap, kenapa tak loading ni? Ya Allah. Okay, dah masuk. Let's go. Ni VNYS Game. Astaghfirullah. Aduh, MYS tak pakai seluar mic. Aduh, risau. Okay, ni Kawish Gaming guys. Hai. Dulu Afif berkawan dengan dia. Sekarang pun berkawan juga. Dia sekawan biasa je. Hati-hati melompat. Jangan sampai jatuh. Let's go. Oh, wow. Okay, nice. Let's go. Kita sambung. Easy je. Macam hobi Afif juga kan. Cuma dia tukar kali. Afif punya warna merah. Easy guys, easy. Let's go. Allah! Enggak pula laser warna kuning tu, ya Allah. Okay, ni macam biasa Afif pun ada kat hobi Afif ni kan. Okay, let's go. Okay. Kita hampir sampai ke rumah main. Okay. Allah! Ya Allah. Macam mana Afif jatuh? Kenapa Afif jatuh? Macam mana pula? Macam tu lah. Nasi gila. Okay, kita dah nak hampir sampai. Hup. Okay, nice. Okay, ni just jalan je easy. Okay. Oh, ada air. Wow. Ini je yang lain. Keling, tak tahu. Ya Allah, kenapa tak pakai seluar ni, Mat? Okay, ini game tisu pelangi je, guys. So, kat sini kita ada Hanin, Hanif, Asfa, Darwish, ni Acap, Kawish, Selipa, ni siapa yang tak kenal lah? Zikwa dan Akif. Ni siapa ni? Dah habis guys, easy je. Okay, Af nak tidur jap. Okeylah guys, so sampai di sini sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share video ni guys. Road to 400 subscriber. Let's go guys, 400 subscriber. Let's go. Bye guys.